Bangun. Ingat aku. Siam kau, kungkuran enam roka, kungkang apa semua sih tak kami semua tak paham, Ustaz. Ustaz ni buat apa something? Dia yang mana satu? Tu yang macam Cina tu, matok pakai kontak ni. Angkat belakang. Dia pakai tudung tu. Tadi dia dekat sini. Cakap bahasa Melayu, tak payah nak cakap bahasa lain. Kami nak tahu, pasal apa hang ada kat sini? Mai kau say, hang berdai. Dia ni degil ni. Ni, kalau hang tak bagi kerjasama, hang akan sakit lagi. Sakit! Sakit! Oh, hang nak balik kan? Tapi bagi tahu kami, pasal apa hang ada kat sini?